Untuk newbies yang tak ada basic jahitan, tak pernah masuk kelas jahit, kelas ni sangat-sangat sesuai. Design jubah, kalau you belajar jahit satu jubah, terus dah siap satu pasang. Tapi kalau you start dengan baju kurung, you kena belajar jahit baju kurung dan you kena belajar jahit bahagian kain untuk dipasangkan dengan baju kurung, baru siap satu pasang baju. Jadi kalau dekat situ, proses tu akan drag masa you sikit lah, which is di mana you kena belajar teknik tambahan untuk siapkan bahagian kain, pinggang kain. Dan bahagian pinggang kain tu adalah bahagian yang agak kritikal untuk kebanyakan student-student baru. Jadi sebab tu Abel sangat suggest, sangat-sangat cadangkan untuk yang baru nak belajar jahit, you start dengan design jubah. Okay, design jubah ni pula sangat berbaloi sebab bila you belajar design jubah, jubah ialah daripada atas sampai bawah. Tapi bila you pendekkan sikit, contoh you ambil jubah A-line, bila you pendekkan sikit paras lutut, dia akan jadi design kurung moden. Lepas tu kalau you pendekkan lagi sikit, dia akan jadi blouse A-line. Okay, macam tu juga dengan design yang kedua untuk wanita. Dalam package ni kita ada jubah princess cut. Okay, kalau jubah princess cut daripada atas sampai bawah, tapi kalau you pendekkan sikit paras lutut, dia akan jadi kurung princess cut. Kalau you pendekkan lagi paras peha, dia akan jadi blouse princess cut. Macam tu juga dengan baju Melayu. Dalamnya ada dua jenis jubah, iaitu jubah moden dengan jubah berpesak. Kalau jubah moden daripada atas sampai bawah, kalau potong pendek sikit ikut ikut design baju tu, you boleh ubah kepada kurta, raihan dan kepada baju Melayu moden. Kalau jubah berpesak pula, kalau you pendekkan, dia akan dapat kat baju Melayu berpesak. Walaupun you hanya nampak empat design sahaja kat sebelah ni, tapi boleh diolah kepada design-design yang berbeza. Jadi sangat berbaloi kelas ni untuk kepada sesiapa yang baru-baru nak belajar menjahit, start dengan belajar jubah. Sebab bahagian atas tu memang sama saja untuk kebanyakan design. Untuk setiap empat design ni, kita berikan video lengkap dari A to Z, dari cara ambil ukuran, belajar pola, potong kain sehingga menjahit lengkap step by step. Dan apabila student masuk kelas kita, kita akan add dalam group Telegram. Dan dalam group Telegram tu, student boleh belajar, access pembelajaran pada bila-bila masa, ikut masa sendiri dan di mana sahaja. Dan video tu sangat-sangat lengkap, ibarat cikgu datang mengajar depan mata. Ada sesiapa yang ada masalah internet, kita ada sediakan satu support system, iaitu OTG. Dual OTG ni, you boleh terus cucuk dekat handphone, dekat TV, dekat laptop, dekat PC, terus boleh masuk kelas pada bila-bila masa tanpa penggunaan internet langsung. You cucuk sahaja terus boleh masuk kelas. Dan semasa proses pembelajaran sendiri, ikut masa sendiri tu, you ada masalah, you nak tanya untuk kepastian cikgu-cikgu, Telegram bahagian bawah ada satu button yang kita sediakan sebagai support group. So you click button tu, you terus boleh bertanya dengan cikgu-cikgu untuk kepastian. Walaupun video tu lengkap, tapi kadang-kadang kita perlukan kepastian sebelum kita potong pola, sebelum kita potong kain. Jadi benda-benda ni you boleh tanya semuanya dekat dalam group. InsyaAllah kita cikgu-cikgu di Abel Tailoring akan cuba sedaya upaya untuk bantu you untuk siapkan jahitan pertama you untuk keluarga. Mana tahu satu hari nanti you mampu untuk open tempahan dan jana pendapatan dari rumah. Apa tunggu lagi? Jangan lepaskan peluang kali ni. Untuk 5 hari ni sahaja, dari 6 hari bulan sehingga 10 hari bulan, kita nak open offer bukan RM100 tapi RM30 sahaja. Kita tak pernah beri harga terendah ni. Ini adalah kali pertama kita berikan kepada anda harga terendah RM30 untuk 4 design jubah yang you mampu olah kepada design-design yang lain, berserta dengan video lengkap dari A to Z. Ada support group, ada support system untuk sesiapa yang ada masalah internet. Jadi hanya berharga RM30 sahaja. Jangan lepaskan peluang, cepat klik button WhatsApp dekat bawah ni, atau you boleh klik link WhatsApp dekat original posting. Cikgu-cikgu sedang tunggu dalam talian untuk bantu you all masuk kelas jahit kita. So apa tunggu lagi? Cepat klik link dan button WhatsApp sekarang. Tak sabar nak tunggu anda dalam kelas.